korang nak hantar barang. Nampak sangat asyik shopping je online. Okay, so saya sambung ya. Alright, okay, so saya akan sentuhkan aplikasi ni. Saya kategorikan kepada 5 kategori sebab saya nak you all tahu yang setiap aplikasi ni dalam hundreds, beratus-ratus ataupun beribu-ribu aplikasi ni, tetapi setiap aplikasi ni ada fungsi-fungsi yang tertentu. Jadi saya akan describe dan share dengan you all berdasarkan 5 kategori lah. Sebenarnya dia ada banyak, tapi saya rasa 5 ini adalah yang paling utama yang mungkin apa tu pelajar-pelajar sekalian akan aplikasikan regardless of sebenarnya sama ada pedagogi dalam talian ataupun sebenarnya you all nak guna jika bersemuka, face to face lah. Okay, so ada 5 iaitu infographic and presentation tools, maksudnya aplikasilah perisian untuk membuat bahan infografik dan juga pembentangan. Dan saya yakin nanti sesi ketujuh, tak silap saya, mungkin Urus Setia boleh betulkan saya, ada sesi untuk PowerPoint lah specifically, juga merupakan presentation tools. Tapi hari ini saya fokus yang lain lah, so saya tidak fokus kepada PowerPoint. So anda akan hadir sesi siri ketujuh untuk PowerPoint yang lebih mendalam lah. Okay, so untuk kategori kedua, saya kategorikan aplikasi-aplikasi ini kepada video or content creation. Maksudnya aplikasi ini boleh digunakan untuk para pelajar menyediakan bahan video ataupun menyediakan mungkin bahan pengajaran tetapi berbentuk video. Yeah? Tidak semestinya bahan pengajaran tu is delivering the input. Mungkin you all buat bahan video lain, recording of situasi ke scenario ke, tetapi menggunakan aplikasi lah. Dan kategori ketiga adalah screencasting. Screencasting ni dia more or less macam video or content creation, tetapi usia screencasting sebab you all akan record suara you sendiri dan cerita lah. Sebenarnya 1, 2, 3 tu dia grey area, dia macam ada overlapping. Tapi ketiga tu when you screencast, you nampak muka you, you bercakap dekat dalam your presentation ataupun your content lah, your video content. Okay, so kategori yang keempat adalah collaborative tools. Collaborative ni maksudnya sama ada para pelajar sekalian nak guna untuk you sendiri, okay, anda sendiri collaborate, bekerjasama dengan pelajar ataupun pelajar collaborate dengan pelajar. Dan mungkin ada kewujudan cikgu tu dekat dalam apa yang pelajar sedang kerjakan. So that means, that what it means with collaborative lah. Dia ada berkumpulan ataupun you nak monitor at the same time mereka boleh berbincang dengan rakan-rakan. So saya categorize dia sebagai collaborative tools. Okay, dan yang kelima nanti saya akan sentuh adalah active learning tools. Sebab kalau kelas kita tu aktif, so fine lah. Maksudnya mungkin anda sendiri punya apa present tu dah buat kelas tu aktif, fine. Tapi mungkin in a way you want to have students to be active. You want to make the learning, the students engage with your learning. So you may need to use certain tools untuk menjadikan pembelajaran dalam talian tu aktif lah. Sebenarnya tools ni semua boleh juga digunapakai sekiranya sekolah dibuka nanti dan bukan lagi pedagogi dalam talian. So I think in a way ini akan tetap bergunalah dan boleh digunakan. Okay, so saya teruskan ya untuk tools yang pertama. So saya tengok semua orang okay. Kalau ada apa-apa just letak dekat dalam chat dan juga inform saya lah melalui angkat tangan. So saya akan pergi kepada yang pertama iaitu infographic and presentation tools. Okay, so untuk infographic and presentation tools ni saya sendiri kalau tengok students punya presentation, you all lah kan, para pelajar semua buat presentation memang menarik. I think you all lagi advance lah nak guna apa. I think Prezi, saya memang sengaja tak letak sebab Prezi is very common. Apa lagi you all guna? There are numbers lah yang aplikasi yang you all sentiasa gunakan. Tetapi saya just nak suggest a few lah yang mungkin you all boleh cuba untuk mempelbagaikan. Sebab kadang-kadang macam saya, saya cakap diri saya, I'm not good at designing. Saya tak pandai design. So saya perlukan bantuan template. So if you need template punya
apa ready made template, you all boleh pergi dekat aplikasi-aplikasi ini dan you all boleh dapat ready made. So tak adalah macam nak tengok warna sesuai ke tak ataupun overdue ataupun bila dah buat nanti tulisan tak nampak, just ikut exactly as it is in the template. So ada a few kat sini saya senaraikan. Jangan risau, nanti saya share slide ni so you all tak perlu nak salin ataupun nanti nak cuba buka pun boleh. So Infogram, Genially, Visma, Canva, PictoChart, Vengage, Easily and last sekali tu adalah Keynote sebenarnya. So kalau you all ada Keynote, kalau you all ada iPad, saya guna iPad lah. Kalau tak ada tak apa, jangan rasa bersalah. So kalau you ada iPad, dia adalah Keynote lah. Okay, so kita gunakan Keynote di iPad untuk you all buat presentation lah. Okay, dan untuk makluman saya dah buat sedikit homework. Untuk semua aplikasi ini, dia ada free version. Saya tak kata dia free eh. Dia ada free version. Meaning that bila you all guna, ada bahagian-bahagian features lah. Certain features yang you tak boleh guna sebab perlu bayar. Tapi saya tak nak go through, apa tu orang kata, buat apa infografik atau presentation bersama you all, sebab presentation tu biasa dalam kelas pun you all buat presentation kan. So ini adalah rupa Canva. Saya nak tunjuk satu lah. Salah satu tu saya pick up satu eh. Setiap tools tu saya pick up satu atau dua untuk buat bersama dengan pelajar semua. Semua okey ke? Boleh saya dengar suara sikit? Kata okey ke so far? Senyap je semua? Okey, barulah saya semangat sikit kalau tak cakap seorang. Okay, so ini adalah feature biasa. Saya yakin you all semua selalu gunakan bar. Mungkin boleh letak dekat chat. Selalu guna, dah biasa, dah power kan. Okay, tapi saya tak nak tekankan penggunaan Canva untuk infografik pesik. Kita buat presentation kan. Tapi apa yang saya nak tunjuk dekat sini, saya stop sini sebab dekat MacBook saya tak boleh buka apa tu Canva. Okay, wait. Saya terkeluar. Boleh, Dr. Wati. Dia berdengung last. Ya, jam. Salah satu mic tertutup. Boleh, Doktor. Boleh, Doktor. Bingung sikit, Doktor. Saya tutup tapi dia jam. Okay, saya dah tutup satu sound. Ada double lagi tak voice? Tak ada. Second okay. Ada sound okay? Good. Saya tak tahu kenapa dia jam. Alright, so ini adalah Canva punya interface lah. So you all kalau nak buat presentation, you all akan pergi kepada presentation. Betul? I think you all are very common lah. Biasa guna ni untuk presentation kan. So dia ada banyak template. Tapi kadang-kadang bila kita nak masuk kelas tak, contohnya secara dalam talian kan, mungkin you all nak apa tu orang kata bagi trivial question. Eh? Soalan-soalan yang macam quiz ke, pop quiz kepada student. Ada masalah ke Cik Syamizi? Tak ada, okay. Okay, so apa yang saya nak tunjuk di sini adalah penggunaan Canva untuk trivia question. Mungkin kalau you all ada account Canva you all,
Dengar suara saya double lagi ya? Okey. Boleh tak saya restart salah satu? Okay, saya punya laptop satu jam, tak tahu kenapa. Cik Dr. Harawati, Canva tu banyak, yang satu nak ambil ya. Saya tengok apps dia banyak. Dah tu macam dah terkeluar tu. Dia dah terkeluar. Tadi dia freeze. Laptop dia jam sekejap. Sebentar eh. Sebentar Rati tengah masuk balik. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, sorry. Ni bil tak bayar ke ni? Okay, sangat teruk eh. Okay, saya share screen semula boleh? Boleh. Okay, saya minta maaf. Biasalah technical issue tu akan berlaku di mana-mana. Alright, so saya sambung boleh? Boleh. Okay, so saya entah device saya lagi satu ni working properly, tapi saya nak tunjuk dekat sini lah. Apa yang you all boleh guna, yang satu yang menarik about Canva adalah creating trivia using Canva. Saya tak pasti sama ada para-para pelajar pernah cuba atau tidak, tetapi for all you know that you boleh buat trivia question menggunakan Canva. So kalau you all ada Canva account, mungkin you can log in now. Kalau tak, kita boleh buat sama-sama lah. I will go very quick sebab saya ada banyak lagi yang saya nak tunjuk. Mungkin saya boleh buka satu dan kita boleh buka Canva bersama. Sekarang Cik Sharmizi nampak saya buka Canva login ke ataupun PowerPoint saya lagi? Sorry, PowerPoint. Cik Sharmizi nampak saya buka Canva ke masih PowerPoint saya lagi? PowerPoint. Slide PowerPoint. Masih PowerPoint, Doktor? Dah terkeluar balik. Ada kesiannya. Dia Canva ni yang mana satu kita nak download dah banyak dalam tu. Design lah apalah. Kita boleh pilih. Dia ada banyak template. Tak. Dia kan Canva. Kalau kita tengok kat handphone tu. Dia banyak color Canva lah. Nah, itu app-app tambahan tu dekat dalam Canva je, Doktor. Dia tak keluar pun simbol yang sama ni. Ada, Doktor. Dekat website kot. Raja pun boleh test sama-samalah. Saya tengok dekat apps ni. Boleh gunakan handphone sambil Google tengok dekat, sikit nampak. Dekat website, Doktor, kalau keluar macam Doktor Harawati punya. Dia dekat website, dia bukan app. Dia tak ada. Dia online. Oh, dia online. Apa tu kita download ke? Saya dekat phone boleh sebab saya pernah guna dekat phone. Ya. Yeah. Kalau dekat phone dia logo C je, Doktor. C, Canva graphic design. Sorry, saya asyik terkeluar, tak tahulah internet kenapa. Okay, so ini adalah Canva kan? So macam mana kita nak buat, nak create trivia tu, kalau you all just cari dekat search ni, cari trivia. Cuba try buka you all punya so kita boleh buat sama-sama lah sebab saya tak go through in detail sebab saya yakin you all dah biasa guna Canva. Kalau you all tak biasa pun dia sangat apa tu orang kata user friendly. Dan cuma satu je advice saya, kalau you all guna banyak apps, make sure you remain to one email supaya senang. So apa yang paling mudah adalah you all log in guna Gmail. Certain aplikasi kan ditanya, you all nak log in, nak sign up guna Gmail, so you just use your Gmail untuk register.
And then make sure you stick to one password so that nanti senanglah. Password yang paling selamat untuk your stick for every apps adalah password tu mesti ada huruf besar satu, simbol satu, ada number lebih daripada 6. So apa-apa app saja secara basicnya mereka akan terima yang itulah. Kalau tak, kalau you ambil number saja, certain apps nanti dia nak yang safety, higher safety nak. Nak ada huruf besar, nak ada simbol dan sebagainya. So you stick to one. Ada satu huruf besar, satu simbol, ada number, satu number at least dan lebih daripada 6, apa tu orang kata, digit lah ataupun 6 karakter. So itu yang paling selamat. So you can use in for any apps. Okay. So saya nak tunjuk dekat sini, kalau you all dah buka trivia, ada cuba buka ke? Ada yang sign up ke? So kalau hari ni you all kena sign up, so you sign up, hari sign up sedunia. Okay, sekejap apa ni cookies pula ni. Okay, so you all dah cari ke trivia? Let's see my... Ada. Okay. Apa yang keluar dekat you all, trivia you all? Template, Doctor. Template. Ada tak keluar? Template. Yang tak nak keluar. Template juga. Template kan? So if you were to go to one, yes. So if you were to go to one template, nanti you tengok yang mana free. Okay, so meanwhile you try to take one template. Saya cuba buka dekat device yang lain sebab MacBook saya ni dia tak boleh buka Canva. Ya I try to. Okay. Template and try out. Terus setia internet hari ni pula mic cream okey je. Okay. Cuba you all buat. Ada siapa-siapa yang tengah buat? Okay, sekejap. Alright, so I hope you all tengah cuba I'm truly sorry for the technical error. So I hope you all tengah cuba sekarang. Take one template. Okay, lepas tu cuba try to fill in. And then I'll show you how in a while. Saya cuba buka dekat lagi satu. Dekat saya punya device lagi satu. So this is how amazing technology is lah. Dia mengajar kita erti kesabaran juga. Dr. Farha jangan sangat. Nak tengok ni, dia punya template ni. Banyak. Oh, okay. Agak stress buat apa tu. Okay, sekejap ya. Okay, but you, make sure you ambil yang free tau. You all jangan nak, just simply click. Kalau tengok belah kanan bawah kan, dia ada tulis free tak free. So, you all ambil yang free saja. So, you take one template and try out. Sementara tu saya buka. You play around with it. Saya nak tunjuk sebenarnya macam mana kita guna dia. Sebenarnya ada pilihan, beberapa pilihan. Maksudnya if you to take one template, dia ada, tak silap saya, the second slide tu the mechanics of playing lah, the mechanics of how it works. Yang itu sebenarnya you all boleh letak rules and regulation pun boleh. Mungkin nak letak macam mana student patut main pun boleh. Tetapi you have to bear in mind, bila buat trivia using Canva ni bukan you bagi link dekat student untuk student buat sendiri tau. Tetapi macam sekarang ni, Getarwati terkeluar lagi ke? Getarwati macam freeze je. Dan dia tak clear tu. Dan dia tak okey kan? Saya buka juga. Every time saya try to open the website, saya akan terkeluar.
wah daripada Zoom. Okay, tak apalah. I hope you guys are trying. Tetapi dekat saya nak beritahu dekat trivia tu dia ada template-template. So apabila you all masukkan dekat dalam tu, dia ada satu lagi part yang you can choose actually what type of question you want, kan? Betul tak Dr. Farha mungkin boleh bantu saya as you are opening it. Sebab bila every time saya buka saya terkeluar. So the third slide tu you boleh pilih sama ada you nak buat true, false, yes, no, I think multiple choice, fill in the blanks pun boleh. So you just follow the templates. Kalau yang mana tak nak, buang lah. Dr. Farha, thank you so much for sharing. Okay, so the second slide tu, cuba tengok second slide tu, the mechanics of it, kan? Second slide, macam mana? Yang bawah, scroll bawah. Ah yes, you scroll bawah aja. Aku kosong dah, oh ada edit ke macam mana? I add page. Oh, you add page. Okay. Kalau, yes, boleh tak kalau you go to file, home? Home ni. Ataupun search template, search template. Loading. Okay. Sebab tenang ya, para pelajar semua minta tak sangat. Mesti tadi nak cek. Alright. Okay, trivia. You cari dekat situ. Ya, okay. Klik trivia dulu. Okay, sekejap, loading. Okay. Then. Okay, cuba kita satu bawah sikit. Kita ambil satu yang simple je. Bawah lagi. Oh ya. Cuba ambil bawah lagi yang trivia night tu. Throwback trivia night. Bawah. Yes. Yang tu. Yang tu. So you have to make sure yang you ambil tu free eh. Yang you all ambil tu. So it is better to have yang free. Sebab kalau tak free nanti dia ada Canva punya watermark. Itu kita tak nak lah. And in the end nanti susah nak download. Okay. Okay. Yang ni boleh double click dekat trivia night ni. Boleh double click. Okay. And tukarlah nak tulis contohnya pop quiz ke. So you can edit that. Sabar je lah kita ni. Asyik baik boleh macam ni. Semua okay eh. So kita kena apa tu orang kata embrace the technical errors. Okay, so yang atas bawah tu you can edit lah. So if you were to go to the second page, mechanic section. Mechanic section ni lebih kepada kita nak beritahu student arahan lah. Maksudnya once you show the first page, the second page tu nak tunjuk tu jawab semua soalan dalam satu minit contohnya. So you bagi arahan lah dekat dalam tu. Tetapi bear in mind, kita buat ini bersama-sama macam kita tengah present PowerPoint. Bukannya you bagi macam quizzes, Google Form, Kahoot tu budak boleh buat sendiri kan. Yang ni kita buat sama-sama. As we start the class, okay sekarang saya nak bagi you trivia question. Contohnya lah. Okay, so you can change 1, 2, 3, 4 tu you nak edit ke, you nak apa tu, nak tambah ke, you boleh tambah. Okay, Dr. Farha, saya dah boleh buka saya punya. Should we give it a try ataupun tak berani? Takut saya terkeluar lagi. Boleh je. Kita give it a try eh. Okay. So ada yang ada yang respon, boleh access Canva Premium dengan email siswa. Oh boleh eh, Canva Premium. Wow. Good so you all boleh masuk ke email siswa lah sebab kami pakai email UKM pun macam tak boleh juga access Canva Premium. Walaupun pakai UKM. So good lah for you. You all student lagi best lah macam ni. Terus access ke? Okay, saya cuba. Thank you, Cher. That's why me. Thank you. Okay, memang best. So you all lagi unlimited lah compared to us. We have limited features unless belilah. Tapi saya tak suggest you all beli sebab pada saya features yang free ni pun dah banyak. Okay, so contoh tadilah kita ambil satu. Saya ambil satu yang senang lah. Katakanlah saya ambil quiz ni. Katakan saya ambil yang ni. So you all tahu how Canva works, nak tukar gambar ke, image ke, macam mana ke, terpulang. So you all boleh tukar dekat sini. Okay, katakan ini adalah pop quiz. So you just change here. Okay.
quiz. Okay. So you tukar-tukar lah. Okay, yang ni the mechanics of the game. Nak bagi tahu student nak buat apa. So you just tell the students what to do. Contohnya ini instruction lah. Dia lagging sikit, dia lambat. So ini instruction. So you just tell the student what to do, nak buat apa. Okay, tapi kita go through sama-sama lah macam ni. Macam saya tengah cakap sekarang, saya tengah tunjuk PowerPoint. It's a trivia question tapi lebih menarik lah kalau kita tanya, kalau kita buat PowerPoint sendiri dia macam tak berapa menarik kan. Okay, so the third template ni you follow je template dia. If you want to use yes or no, you can leave it there. Kalau tak nak, delete je lah. You just delete je, so dia kosong. Tak ada, maksudnya tak ada yes or no question. Kita tak nak guna. So nak true or false, fill in the blanks, multiple choice, video question, you can apa tu, go ahead kalau nak cuba. Right, ini dia tunjuklah. Okay, student round one. Let's try round one sama-sama lah. Secara synchronous, secara segera. So you show them the next slide macam ni, yes or no. So kalau you ada soalan yes or no, you edit the question lah. So you just edit here question. Apa soalan dia? Tukar je. Saya, pada saya kalau you tak edit the template sendiri pun the design dah cantik lah. So you just follow je sebab trivia pun. Trivia kan soalan yang simple. So don't be complicated lah kan. Just nak check students punya understanding. Mungkin you nak check dia orang punya apa background knowledge prior to the lesson hari itu. Okay. So kalau jawapan dia yes, you biar dekat situ. Kalau jawapan dia no, you gerakkan lah. Ini ke sini. Set now. So kita nak yang ni. Kita gerakkan line tu ke kanan. Wait. Okay. Mouse tak berfungsi pula. Okay, sepatutnya ni boleh gerak ni dekat line bawah ni tadi. So you just gerakkan dia. Kalau jawapan dia no, ni lah line ni. Kalau jawapan dia yes, leave it there lah. Kalau jawapan dia no, you gerakkan je lah line tu. And then you have the opportunity to tell them what is the right answer. So you just put the answer dekat sini, apa jawapan yang sebenar. Okay. So kalau true or false pula, biasanya trivia memang tak banyak soalan, sikit-sikit je lah. True or false, you put soalan yang baru, betul atau salah. Okay, bagi peluang student. Okay, sekarang jawapannya betul atau salah. Mereka boleh secara lisan je lah cakap betul. Okay, betul ke? Kalau betul, mari kita tengok jawapannya apa. So, false, salah. So, kenapa salah? Inilah jawapan dia. So, basically you can use Canva untuk buat trivial question with your students lah. Soalan yang simple-simple. Mungkin nak start kelas, mungkin nak habis kelas. It's just a matter of once you siap, you can just present. Okay. Itu adalah trivia lah. Okay, saya nak tunjuk inilah setakat ini kerana yang lain tu saya rasa you all dah biasa. Because for me, kalau you tengok dekat Canva, dia ada banyak sangat template. In fact, for presentation pun, kalau you nak buat presentation, there are a lot of presentation punya apa tu, template lah. So you don't have to worry about having to go with the wrong design. Ikut je design dia, kecuali yang gambar-gambar tak sesuai tu, you all kena delete lah dan tukar gambar yang lebih sesuai. Okay, saya stop dulu sharing di apa Canva. Ada soalan tak setakat ni? Kalau tak ada, kita boleh teruskan. Kalau ada apa-apa yang you all rasa baru tengah-tengah cuba baru perasan, you all can share lah dekat dalam. Okay Hanan, thank you Hanan. Betul ni boleh access Canva Premium dengan image siswa. Pinjam saya set. Pinjam image sekejap untuk okay, lagu raw je. Alright, so now move on. Technical, masalah technical pun dah 10 minit. Move on untuk so you all jangan lupalah try, dia ada banyak. Actually sekarang saya lebih juga suka guna Genially. Genially juga sangat cantik sebab dia punya clip arts yang dia sediakan tu menarik walaupun dengan hanya sekadar free version. So you all tak payah beli, jangan risau, you don't have to buy. PictoChat juga menarik, cuma sebagai user saya nak beritahu, it's good that you try out semua sikit-sikit sebab nanti in the end baru you tahu yang mana yang you suka sebagai user. Sebab setiap apps ni kalau you nak tanya saya yang mana better, I cannot answer.
because I do use Keynote most of the time. Saya guna Keynote most of the time. Tetapi apabila saya nak cepat ataupun saya nak yang menarik dan saya tak nak fikir design, I use Canva and Genially. Ini antara tiga yang saya my priority lah bila saya nak buat infographic and presentation content. Okay. Macam yang saya guna sekarang, apa yang orang tengok sekarang ni, saya just guna Keynote saja because I would prefer simple presentation, white or black background, that's it. Unless kalau saya nak buat benda yang menarik, then I go for Canva and Genially sebab saya tak pandai tentang design. Because kalau you simply letak warna, dia akan mengganggu you all punya students punya concentration. So you have to bear in mind jugalah, jangan overdo, jangan banyak sangat animation pusing-pusing. So in the end dia mengganggu konsentrasi pelajar lah. Okay. So saya teruskan. Boleh Dr. Farha dengan seterusnya, iaitu video or content creation or curation. Kenapa saya tulis creation / curation? Sebab kadang-kadang you all tak sempat pun nak create. Maybe what you can do is you curate. You ambil sikit sini sikit. You edit and combine one and you give it to your students as a bahan mengajar, kan? So up to you lah, either you hasilkan ataupun you reuse, remix and repurpose. Itu adalah curate. Okay. So banyak aplikasi-aplikasi yang you all boleh gunakan untuk untuk menyediakan video content. So macam saya sendiri, saya guna Keynote saya untuk buat video. Keynote tu boleh in the end menghasilkan satu video, boleh juga. Atau kalau you all pakai iPhone kan, saya yakin budak-budak zaman sekarang, student kadang-kadang ada yang lebih canggih daripada lecturer, dia orang tak pandang Samsung. Dia orang pandang iPhone. So dekat iPhone you ada iMovie. Kalau tak ada, you have to install. Dengan iMovie pun yang kedua ni, yang logo kedua ni adalah iMovie. You can install and you can make video using iMovie. Apa yang best tentang iMovie ni, you all boleh buat macam-macam. Boleh guna macam cerita Korea, kalau you tengok ada sebelah skrin apa orang kata apa nama dia. Okay, you can do the split screen, you can do the green screen and then macam-macam lah yang you boleh guna dengan menggunakan iMovie. Logo yang kedua ni adalah iMovie, iMovie. Okay. Then aplikasi yang ketiga yang you all boleh try adalah Bytable. Kalau you all dekat dengan device sekarang ataupun you ada the second device with you, you can try to Google Bytable. It's good that you ada beberapa sebab yelah, saya tahu kadang-kadang you all akan end up guna Powtoon kan. Tapi saya tak sentuh Powtoon dekat sini sebab saya rasa kadang-kadang Powtoon tu dah overuse. Kadang-kadang murid-murid pun agaknya dia pun dah naik muak lah tengok Powtoon tu. So you try to play around with your video content lah. Bytable is one way. Bytable is good about Bytable is because dia you all bila masukkan content tu, dia memang tak allow lebih daripada beberapa karakter. Maksudnya dekat video tu memang tak boleh tulis banyak-banyak lah. In a way benda tu akan jadi simple. Saya cuba buka Bytable, saya harap boleh buka dan tidak terkeluar daripada Zoom. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Saya cuba So kalau you all ada depan laptop masing-masing ataupun you guna ada phone, you cuba search for Bytable. Okay, sekarang Dr. Farha nampak. Maaf Dr. Farha, saya tak nampak Sharmizio. Saya nampak Dr. Farha je, jadi saya panggil Dr. Farha. Nampak tak saya tengah search for Bytable sekarang ataupun masih Keynote saya? Keynote sahaja. Okay, saya stop sharing. Saya share semula. Okay. Bytable. Dr. Harati nak menyampuk. Ya, silakan. Kalau macam tu Nadia pelajar, kalau anda biasa share screen, you have to remember bila kita tukar je application, you have to tukar balik apa yang anda share. It's good macam Dr. Harati kan, kalau anda perasan dia asyik tanya je, nampak tak? Nampak apa sekarang? Itulah teknik dia. Memang kena tanya sebab kita tak tahu apa yang orang lain nampak. Hopefully anda take note jugalah strategi yang Dr. Hawati gunakan ni. Okay, kena tanya walaupun takut student bosan, jangan. You have to keep asking. Tak apa, tanya je sebab kita takut nanti kita shock sorang-sorang, tiba-tiba student kita dah jauh, student dah tengah-tengah. Mana teacher tunjuk ni kan? Dia tak nak cakap pula tu Dr. Farha kan? Dia senyap aja nanti.
Okay, so bila dah jumpa Writable, saya tak pasti pelajar semua dah pernah atau belum. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Dia tak nak corporate lah, tak nak pergi. Okay, kalau you all ada device, you all cuba buka Writable.com. Writable.com. Okay, I better not. Bila saya nak buka, terus internet saya tak stable. Okay, tak apalah kita tak buka. Saya minta maaf sangat-sangat. I have... Maybe I can help? Maybe saya boleh share? Sometimes technically memang out of our phone. Ha, cuba Farha buka. Boleh tak? Mana? Doktor Farha, sorry. Yes, guna VN pun best untuk create video. Sekejap, macam mana nak klik? Ni. Ni. Nampak ke? Yes, itu Writable. Saya tak pernah guna Writable. Nampak. Saya tak tahu pun kewujudannya. Ah, okay. Writable ni, apa yang bagus tentang Writable ni, dia free untuk you all buat, tetapi tidaklah free sampai habis. Meaning that you, in a way, you cannot save video to as media file. Cuma kita boleh share link saja. Kalau kita nak bagi kat student, dia boleh share link. Make a video, it's free. Memang it's free, tapi in the end bila kita nak share tu, dia tak bagi kita save as media file. So kita kena bagi link saja kepada pelajar. So bila you all create account, dia ada banyak template dekat dalam tu. Make sense, Boleh. Sebelum tu saya nak remind juga pelajar yang hari ini saya tidak pilih satu app dan ajar secara mendalam, tapi I'm telling you there are so many apps out there for you to try out. So ada banyak. So saya nak tunjukkan mungkin yang contoh satu dua saja, but in the end nanti you all kena try sendiri. Jangan you all tak try pula. Yang mana you all suka. Saya dah masuk. Okay, so Dr. Fahad. Alright. Bila kita bagi link, Hanistan, kita bagi link dekat student untuk Writable, student kena sign up. Student tak perlu sign up. Kita bagi link, dia just buka saja. And kalau perasan, Writable ni punya characters dekat dalam video tu, dia memang sikit je. Dia dah set maximum. So in a way, apa yang saya suka tentang Writable, you all tak boleh tulis banyak-banyak pun dekat dalam video tu. Dia dah memang ringkas. Jadi dia mencabar jugalah kalau kita sebagai guru supaya kita nak content kita tu precise dan tidak membosankan yang sampai student nak kena baca je perkataan tu panjang-panjang kan. So itu adalah good thing about Writable. The bad thing, or bukanlah bad thing, the weakness is that in the end you tak boleh save as media file. Itu saja. Tapi template dia banyak kan, Dr. Farha? Mungkin Dr. Farha boleh tunjuk satu template. Boleh start. Bawah. Sebab atas tu is empty video. Okay. Klik template. Yes. Okay, cuba klik template. Tak jalan. Dia tengah klik tapi dia tak load. Dia lambat kan? Ini. Okay. So, yeah. So, ini adalah contoh-contoh yang ada. Dan edit lah, dia sediakan tu ikut sajalah dia punya template yang disediakan. Tapi dia lambat, mungkin dia besar kot dia punya ni. Pada video kan. Betul. So boleh edit lah mengikut kesesuaian. Apa yang saya suka sebenarnya, dia mudah lah nak, sebagai user dia mudah nak follow. And then you boleh, kalau tengok yang bawah tu, terima kasih Dr. Farha tolong saya, assist saya. Dekat length bawah tu you all boleh sebenarnya edit the length, adjust nak gerakkan. You all boleh edit lah kalau rasa nak tukar, dah buat tak cukup lah sebenarnya yang ni dulu, yang ni kemudian. You boleh edit dan tukar kedudukan dia. But according to the slide lah, yang template yang disediakan. Tapi still you boleh panjangkan sikit, you boleh pendekkan sikit. Kalau benda tu macam setakat pendek aja content dia, you boleh cut short dia punya duration. That's great about caption kan, atas caption, bawah is the video, bawah is audio. Sound, yes, audio, betul. That's how Writable works lah. Okay, so you all nanti kena try kalau you all nak guna Writable, that is one lah. Okay, thank you Dr. Farha. Tak kira Dr. Farha sempat siap satu video sambil dengan
Alright. Okay, that is bytable. Tapi ada banyak lagi sebenarnya. Bukan bytable sahaja. Kalau nak tengok ada plotagon ni yang belah kanan ni. Yang belah kanan ni adalah plotagon. Macam mana je? Okay, saya tunjukkan sekejap lagi. Saya bagi tahu dulu nama dia. Plotagon. P-L-O. P-L-O-T-A-G-O-N. Plotagon. Tu ada yang tulis tu guna VN. Okay. Apa tu? Guna VN untuk create video. Yes. Betul. VN pun boleh guna VN untuk create video. Tu yang saya kata tadi, dia ada banyak apps. The VN is the apps. Nama dia memang VN. Dia ada banyak apps. Yes. Oh, macam-macam tu saya kata budak-budak ni dia orang lebih terror daripada kita ni. Okay. So ini adalah clips eh. Kalau you all pakai iPhone, dekat iPhone ada clips. C-L-I-P-S, clips. Okay, dekat iPhone ada clips, dekat iPad pun ada clips. You all boleh buat video dalam bentuk clips. Clips ni dia lebih menarik sebab mungkinlah next time, sebab kalau you all ada iPhone mungkin you boleh guna Memoji kan untuk buat clips. So nak bagi nampak menarik sikit lah, anak-anak murid you teruja tengok video you pakai Memoji kan. Itu adalah clips. Canva juga boleh digunakan untuk buat video content. You can just search dekat dalam template dia, video presentation, dia akan keluar. Prezi ni saya rasa yang paling common lah, you all memang biasa guna. Tapi kalau you all ni kaki TikTok lah kan, kalau you all ni kaki TikTok, yang last kali ni adalah TikTok, I think you all lebih berbakat dalam menggunakan TikTok. Jadi you all boleh juga menggunakan content, menyediakan content menggunakan TikTok. Cuma be very careful sebab kadang-kadang TikTok ni you all kena tapis dari segi kesesuaian audio. Takut kadang-kadang audio tu filthy wordings ya, lagu-lagu background tu tak sesuai ataupun terlalu negatif, tak sesuai dengan age. So you have to be very careful when you want to create content guna TikTok. But somehow or other I find TikTok is very interesting as a content creation tool. It's just you need to be extra careful with TikTok lah, takut bunyi apa lagu-lagu dalam tu tak sesuai. Okay, but of course there are many other songs that you can use. Okay, so ini adalah contoh plotagon. Saya type dekat dalam, saya tak pasti yang you all pernah guna ke tak. Okay, saya tak jumpa chat dekat mana eh, saya nak check. Maybe sebab saya screen sharing, saya tak nampak chat. The spelling is P-L-O-T-A-G-O-N, plotagon. Saya dah tulis tadi. Oh, okay, thank you. Apa yang bagus tentang plotagon adalah dalam video ni, dia lebih kepada avatar base. Avatar base means you boleh create character. In fact, character you sendiri you boleh buat. You letaklah muka you sebelah, you can start creating your character. And then you boleh masukkan character you dekat dalam plotagon. And plotagon sendiri ada menyediakan pelbagai scene tau. Dia ada banyak scene. So you can try out with the scene. Kalau sempat sekejap lagi saya try masuk guna saya punya. Sebab plotagon saya ada dalam iPad. So I have to masuk iPad dulu baru boleh share screen. Okay. So plotagon is one tool to create content lah. Kalau you all boleh search saya punya YouTube channel. Ada satu yang saya share on mobile blended learning. MOOC. M-O-O-C. So yang itu saya hasilkan menggunakan plotagon video tu. Okay. Kalau sempat sekejap lagi saya akan reverse balik. Cuma ingat saya kalau saya hutang. Sebab saya tak berani nak tukar-tukar sekarang. Takut saya terkeluar lagi. Okay. This is one lah. Okay. Yang ni adalah contoh yang video yang telah digunakan. Yang video yang telah dihasilkan menggunakan iMovie. iMovie sendiri sebenarnya sangat komprehensif dah. Kalau you ada iPhone, you ada iPad, you ada iMovie, you tak perlu dah sebenarnya video editing tool yang lain. Because iMovie sendiri dah dah komprehensif, cukup untuk you masukkan video, untuk you edit, untuk you record sound, untuk you edit the sound, untuk you control the volume dan macam-macam lagi. You nak masuk sound effect pun boleh dekat dalam iMovie. Provided you all ada iOS, iPhone ataupun iPad ataupun MacBook. Kalau tak ada tak apa, jangan risau. Plotagon ada, Bytable ada, VN ada, you boleh try out dengan yang lain. These are all just a few options sahaja. Okay.
So yang ni tadi bila saya kata berkenaan dengan Canva, sebenarnya bila you buka Canva, you boleh carilah template video presentation. Sebab kalau you buka presentation sahaja, template presentation sahaja, dia cuma untuk you present. Tetapi jika you buka template video presentation, you cari template video presentation, dekat sini you boleh buat recording. Nanti bila you start recording ya, dia akan dia boleh recordkan muka you dan cakap lah, explaining lah as you are recording, dia akan record sekali dan you can save the video. Either you want to save the video ataupun you want to share the link with your students untuk mereka buka. Okay, tapi the best is to save the video lah dan share, sebab kadang-kadang benda-benda macam ni, apps ni dia ambil sedikit dia memerlukan sedikit strong internet connection. Kalau you save as media file, you can compress and kecilkan media file tu supaya student boleh buka. There are many ways lah untuk you share kepada pelajar you. Okay. Ini adalah Plotagon tadi saya dah share Plotagon. Alright. Okay, saya teruskan dengan screencasting tu, boleh? Boleh tak? Boleh Dr. Farha? Okay, masa mencemburui tiba-tiba dah 3:30. Alright. Okay, so screencasting tu ni dia lebih kurang sebenarnya dengan yang daripada yang pertama dengan yang kedua. Yang pertama, katakanlah the process is like this. Pertama, you dah buat infografik, you dah buat presentation, you dah ready siap-siap. Mungkin yang kedua tu you nak buat video, you nak attach bersama dengan screencast kan. Kalau tengok akun, dia mesti pergi screencasting dulu kan, sebab dia nak nampak kamera, nampak muka dan bercakap. So screencasting tools ni adalah apabila you boleh, dia ada beberapa keadaan lah. Pertama, you nak muka you nampak. Kedua, kalau you tak nak nampak muka, you nak record your screen sahaja. Okay, maksudnya katakanlah you nak ajar student certain things, tapi you nak record your screen, you punya laptop, nak tunjuk bagaimana nak buka Google ke, nak tunjuk macam mana nak guna online dictionary ke, so you screencast your device. Okay, so antara apps yang you boleh pakai, kalau you nak kata nak guna laptop, kita ada Screencast-O-Matic, kita ada Loom, kita ada Screencastify. Yang tu pun boleh digunakan. Tetapi apa yang saya tahu, Screencastify ni dia limited sebab dia berbayar. So it is with limited feature. Memang my preference lah, kalau you tanya saya apa yang saya suka pakai, saya suka pakai Screencast-O-Matic. Cuma ingat Screencast-O-Matic maximum recording punya duration adalah 15 minit sahaja. Tapi pada saya tu cukup dah. Tak perlulah cakap panjang-panjang. 15 minit is you pun dah tak boleh nak dengar apa you cakap kan. So I think if you were to have 5 to 10 minutes punya screencast untuk you punya device, itu dah good enough dah. Okay. Tetapi selain daripada yang boleh guna juga Google Meet kan, Zoom ke. You just share and then you record je lah kalau you sorang-sorang. Boleh, itu pun boleh juga. What I'm trying to say here adalah kalau you all nak record screen laptop. Oh. Contohnya lah macam kita nak ajar student macam mana nak guna, nak create email. How to create email. So kalau kita bagi instruction saja. Kalau kita sorang-sorang dalam Zoom ataupun Google Meet tu, kita share screen, boleh? Boleh juga. Boleh juga Google Meet, Zoom, Microsoft Teams pun boleh juga record. So you share screen dan you record. Kan? So kalau tak nak, bolehlah guna Screencast-O-Matic. Ni adalah antara tools yang boleh digunalah. In fact, kalau you pakai phone yang ada dia punya screen recording kan, phone kita kan, tak sure kalau you all pakai iPhone, you ada screen recording. Kalau phone guys of pun ada screen recording apps. Kalau tak ada, you can always install. Install je dekat dalam apps phone tu. Kalau you cari
screen recording apps free. Banyak keluar. You pilih je mana satu. Yang saya pernah guna Do Record, Do You Record, Screen Recorder, a lot, beratus for free. So kalau you tak sempat, kalau kata, selalu kita kata tak sempat lah nak buka laptop, besok ada kelas, tak sempat nak buka laptop, laptop dah ni. You just screencast menggunakan you punya phone pun is okay dah, is good enough for you to come up with the content. There is always many ways lah. Banyak cara, banyak apps yang boleh pakai, sama ada dekat laptop ataupun dekat phone. Either or, akhirnya you patut boleh menghasilkan bahan pengajaran. Jadi unless kalau dua-dua tu rosak lah kan. Kalau dua-dua rosak memang tak boleh nak buat apa lah. But orang kata sambil-sambil duduk minum kopi pun you boleh create satu content within 60 second. If provided that you terus ada idea there and then. Yeah? So hidup ni kena selalu berfikir lah. Sebab tambah-tambah lagi apabila pedagogi dalam talian. Bila pedagogi dalam talian, it's very difficult for you to tunjuk benda yang tak realistic, tak practical. So it has to be something yang around their house. Kalau you nak ajar, contohnya tiba-tiba you nak kata cara untuk tak boleh nak fikir contoh pula. Okay, cara untuk membaiki kereta contohnya. Diorang bukannya boleh keluar nak baiki kereta sebab dia PKP ataupun bapa dia tak ada masa tu. You kena cari benda yang relevan lah. Cara untuk membaiki kerusi. So kerusi ada kan. So benda yang praktikal yang berdekatan dengan, that is what we call contextual learning. Yang sekeliling mereka lah. Especially bila pedagogi dalam talian dan juga PDPR. Pembelajaran dan pengajaran di rumah, PDPR eh. Saya harap term-term ni you all kena pegang tau. By now you all dah kena grab dah term-term yang digunakan di sekolah. Nanti jangan terpinga-pinga bila cikgu sebut short term ni you macam kan. By now you should know the current trends of the terms being used dekat sekolah. Okay? So ini adalah contoh screencast omatic, sebab screencast ni pun ada mobile version. Cuma mobile version ni dia tak boleh record muka you lah. Dia cuma boleh record screen telefon you saja. Muka tak boleh, tak keluar nanti you nak record muka you. So hanya screen telefon. Katakanlah macam yang saya kata tadi, you nak ajar bahasa Inggeris, you nak kata how to create an email. Sekarang ni budak dah jahat 3 pun dah belajar how to create email. Tak apalah contoh eh. How to create an email. You sambil duduk baring nak tidur malam tu, you record lah screen telefon you. Okay, press this. Oh dah ready dah untuk esok. I mean you have to work that way lah, kena be creative in that sense. Okay, right, so saya teruskan ni Dr. Farha. Kalau saya laju sangat beritahu eh, sebab terpanik tadi sebab technical issue. Okay. Yang lain boleh tak? Yang lain pelajar semua okay ke? Boleh Dr. Okay. Boleh Dr. Okay. Saya laju ke nanti awak bagi tahu, tapi nanti at the end of the day nanti saya akan list semula apa yang saya dah sentuh aplikasi ni. Saya akan share dengan ketua program masing-masing untuk mereka share kepada you all untuk you all tengok lah semula. You can try out. Tapi kalau you just Google free digital for teachers dekat online memang banyak. It's just the matter of saya kongsi berdasarkan apa yang saya dah cuba dan apa yang saya rasa boleh digunakan dan sesuai. Tapi at the end of the day macam saya kata tadi lah, user preference. User ni ada macam-macam kehendak. So you all kena try out baru you all tahu yang ni you all suka. Kalau perasan saya repeat Canva banyak kali sebab pada Canva ni dah macam boleh buat macam-macam dah. So even poster semua saya guna Canva saja. So I don't have to think about design. Okay. Alright, macam Canva tadi bila saya kata you can record yourself tu, bila you dah buat video presentation, you dah record diri you, in the end nanti bila you dah siap, you boleh je either nak copy link and share with your student ataupun you nak download the video. Dekat Canva you boleh download if you have the video presentation. Unfortunately saya takut nak tunjuk contoh sebab saya takut saya terkeluar lagi, tapi dekat Canva bila you nak click recording tu, Dr. Farha boleh bantu saya ikut. Dr. Farha boleh tak? Saya rasa saya kena tunjuk juga. Mungkin buka Canva semula. Ataupun you share this link to me ke? Have you created something? Oh tak. Oh ya, saya try dekat sini. Maybe you can stop sharing. Saya try dekat sini. Do you want to share benda yang you dah create ke macam mana?
Tak, saya nak tunjuk how do they record muka dia menggunakan Canva. Takut orang tak jumpa button tu. Sebab takut nanti buat sendiri tak jumpa button. Kalau you explore, you jumpa, fine. Saya takut you all tak jumpa. Kalau Canva, bila you buat video presentation, Bismillahirrahmanirrahim. Ada bar dah deku. Okay, jangan terkeluar lagi. Okay. Presentation, katakanlah you ambil satu, ni free right, kita tengok yang free lah. Ini apa? Okay. Okay, so you sure belah kanan atas ni kalau you nampak ada present and record. So you have to click that. Cuma bear in mind untuk Canva, bila you nak present and record, you kena guna Google Chrome. Maksudnya ada benda-benda tu lah macam technical issue lah. Bila you nak present and record Canva, you kena guna Google Chrome. Kalau you tak ada Google Chrome, dia akan prompt you untuk install Google Chrome dahulu. Ya, yeah, macam kalau you pakai Mozilla Firefox, of course dia akan prompt you untuk install. Kalau you pakai Safari, dia akan prompt you untuk install Chrome dahulu, baru you boleh ada present and record. In some device, in some condition, bila you buka dia tak ada dekat sini, don't worry. You kena klik dekat tiga titik ni, mungkin dia berada di situ, present and record. So you don't be panic. Kalau dia tak keluar dekat atas ni, siap-siap. So you just klik dekat tiga titik tu. Dan bila you tekan present and record, nanti dia akan keluar kamera. Dia minta you set, macam dia macam scanner, dia nak scan tengok muka you, dapat muka you, and then you can start recording. That's how it works lah untuk Canva. So nanti muka you akan keluar lah dekat sini ke macam mana, according to the template lah. You kena follow the template. Okay. Sekejap So dekat template ni, so dekat sini ke muka you, dia akan keluar lah dekat bahagian mana. Okay, dia akan keluar macam dekat sini kan. Nanti kamera tu, muka you akan keluar dekat situ. So dia dah bagi template tu siap-siap. So you don't have to arrange saya nak dekat mana, dekat mana. Wow. Kalau you nak besarkan tu, terpulang. Doktor ni boleh buat CV ni ya, sendiri ya? Boleh, digital CV pun boleh. Video CV. Video CV boleh pakai ni. So template dia dah siap siap-siap lah. Tak payahlah nak susah-susah pening. Dah cantik dah kan, doktor? Ya, ya. Belajar-belajar tahun 4 dah kena siap kan ni. Guna je template ni. Betul, dia ada banyak. So you always pilih je template mana and ikut. So mudahlah pada saya. Jangan pening-pening. Ini zaman lambung diri tinggi-tinggi. lambung diri tinggi-tinggi lah Tok Mota kata. Okay. Alright. So itu pentinglah, you all kena godek-godek sebenarnya. Canva ni kalau daripada mula-mula dia diperkenalkan, dia punya features sangat sikit. Tapi apabila dia semakin update tau, bila dia ada competitor, dia ada banyak competitor macam you tengok tadi, ada PictoChat coming in, ada Vantage coming in, dia pun upgrade dia punya apps. So you kena keep searching apa yang baru. Kalau you berdaftar dengan email, dia selalunya dia akan hantar email, feature apa yang terbaru, feature apa yang terbaru. So you kena coping up dengan feature yang diorang tawarkan lah. That's how it works lah. Okay, so saya teruskan sikit ya. So itu adalah screencasting tool. Kita ada dua kategori tools lagi. Boleh ke tanya macam ni? Boleh. Yes, yes, very good. Nanti diorang akan belajar yang spesifik lagi. So nanti diorang boleh belajar spesifik. So seterusnya adalah collaborative tools. Katakanlah you all ada satu kelas yang you all nak tukar you punya pedagogi dalam talian, you want it to be a very, guna collaborative learning approach, pembelajaran collaborative. So katakan you ada kelas student yang lemah, you nak macam TESOL kan, you nak buat karangan. Collaboratively nak tulis satu karangan. So you boleh gunakan collaborative tools juga untuk mereka tulis karangan. Yang paling simple, tools yang paling simple adalah Google Sheet lah. Google Docs lah. Google Docs adalah tools yang paling simple untuk belajar collaborate. Kalau if you were to talk about pelajar tahun 1, tingkatan 1, tingkatan 2, tingkatan 3. Tapi kalau you ada student yang lebih advanced, you can play around with many other collaborative tools. Contohnya, even Google Slide. If you want them to come up with the
slide tetapi dalam bentuk kumpulan. You want to see it. Yang penting bila collaborative learning ni kita nak nampak semua orang contribute. Kalau kita guna tools ni kita nampak siapa yang contribute. Kalau tak kita tak nampak, how do we judge kan? So every time student collaborate, make sure teacher pun masuklah sekali dekat dalam collaboration tu. Contohnya Google Docs. Saya cakap dengan student, add email saya juga. So saya nampak apa yang berlaku dekat dalam Google Docs tu contohnya. So Padlet is another collaborative tools. Discord ni dia macam FB tau, tapi dia baru diperkenalkan tak silap saya tahun lepas. Dia more or less, saya cubalah sikit-sikit tapi I don't get the feel it yet. Tapi saya rasa budak muda suka sebab saya tengok banyak guru-guru muda pakai Discord. Saya muda sebenarnya. Okay. So but this is very new. Discord adalah benda yang baru diperkenalkan tahun lepas. Semasa second round of MCO, I think bulan 10 macam tu. Maybe dia dah lama dah dekat US ke, tetapi dekat sini sampai lambat sikit, Discord. Okay. You can try Sutori. Sutori ni dia macam penceritaan tau. You boleh masuk cerita kat dalam tu. Dan sebenarnya kalau saya boleh share yang benda paling baru sekarang, saya rasa you all muda-muda pelajar ni mesti tahu. Clubhouse. Siapa cakap, siapa tu jujur dengan saya you all ada join Clubhouse? Boleh masuk dekat chat. Tengok. Siapa yang ada Clubhouse? Join Clubhouse. Saya rasa ramai juga student kita. Anis lah guna Discord. Safari pun boleh. Okay. So Anis, Zip. Okay, you ada Clubhouse eh? You use Clubhouse. Okay. I barulah berjinak-jinak nak join Clubhouse. I want to be part of the club as well. So tapi saya tengok Clubhouse tu sampai tengah malam. Orang Malaysia ni tak tidur gamaknya. Pukul 3 pagi pun bersembang lagi dalam Clubhouse tu. Makin rancak. Pukul 12. Makin rancak. Semakin rancak. But it is a very, if you were to have it positively, it could be another platform for collaborative learning. Dekat dalam, you create satu club untuk cerita pasal contohnya lah. Sorry kalau saya tak guna contoh program lain. Contohnya you nak cerita most frightening experience. So dekat dalam club tu saya tak pasti age berapa yang boleh katakanlah. Ini katakanlah saya tak pasti minimum age. Maybe if you know you can share in the chat box. Pernah join tapi tak expert. Anis pun pernah join. Dekat dalam Clubhouse tu kalau you boleh create satu room untuk studentnya cerita pasal worst nightmare. Worst nightmare, so make sure you just talk in English. Speak in English. So you make your students semua share dia punya expression, experience semua dekat dalam Clubhouse tu, dah. They learn collaboratively from each other. That is also another platform. Cuma satu je lah, Clubhouse tu saya tak pasti minimum age untuk mendaftar. I forgot to mention that. Clubhouse hanya untuk iOS. Semua yang apa tu, Android user belum lagi untuk Android setakat ni, tapi iOS dah ada lah. Siapa yang iOS, you can join the club. Okay, yang lain sabar dulu. Okay, so other than Sutori, you can try also Google. Yang gambar pencil tu is actually Pages. Kalau you ada iPad, I know some of you have iPad. You can use iPad, tapi bila guna Pages ni, disadvantage adalah kita tak tahu student kita ada ke tak. Tapi yang lain ni, of course student kita boleh access menggunakan Chrome ataupun Android lah. Okay. Keynote juga boleh collaborate. Worst case scenario, saya letak juga gambar Telegram dengan WhatsApp. Sebab kita tak tahu the condition of the learners. You all kena analyse. Every time you nak bagi collaboration, collaborative, tanya dulu dia orang punya internet condition. Worst case scenario, ada apa-apa internet yang kuat, maybe you may want them to use Telegram ataupun WhatsApp sahaja. So in a way, semua ni you all kena experiment. Yang mana sesuai untuk your learners. Kalau tak sesuai, you can always flip, change your plan. So you kena keep trying lah. Okay. Alright. So itu adalah collaborative tools. So yang terakhir, a few more minutes here. Yang terakhir adalah
active learning tu. Setakat ni okey ke? Okey. Pelajar okey ke? Okey. Okey, Rata. Alright, thank you. So, kategori yang terakhir yang saya akan share dengan you all adalah active learning tools. Macam saya kata tadi lah, macam mana kita nak make sure pelajar kita engage dengan kita. Biasanya kalau you all online ke ataupun bersemuka pun you boleh gunakan aplikasi-aplikasi inilah. So, ini antara yang saya senaraikan kerana bagi saya yang paling user friendly. Of course, collaborative tools tu dia ada beratus. Banyak, tapi yang saya selalu guna adalah either Mentimeter. I think Kahoot, you all pun dah muak dengan Kahoot, balik-balik Kahoot, balik-balik Kahoot. I ingat budak sekolah pun dah stres lah tengok Kahoot kan. So you have to, boleh je, bukan tak boleh guna Kahoot, boleh tapi bukan selalulah. You tukar-tukarlah kan. Quizzes tu you all boleh bagi dia characters. Bila main Quizzes ni, everybody will get their avatar. Tu yang kadang-kadang boleh buka sebab dia ada avatar masing-masing. Google Form ni is kalau you nak tanya soal, nak diorang jawab dulu, and then masa as you are teaching them, at the same time diorang kena jawab soalan. So you can give them link to Google Form. Flipgrid, saya tak pasti program lain pernah dengar tapi saya yakin Tassel, saya I'm not sure about your batch tapi saya selalu guna Flipgrid ni dalam kelas. I think yes, saya pernah guna dengan you all kan. Ni Mujahid punya batch kan, so you all pernah guna Flipgrid. Yes. Flipgrid ni dia empower voice. So kalau you nak student you bagi respon dalam bentuk video ni, suara, diorang boleh juga tutup muka diorang. So we can use Flipgrid. Lepas ni saya cuba buka Flipgrid lah. Okay. And then Socrative. Socrative ni pun macam adik-beradik Kahoot. Okay, kita ada form. Viva pun you boleh use. Dan kita ada Slido juga. So ada banyak. Okay. Saya teruskan. Saya nak tunjuk satu lah Go Formative ni. Tapi saya harap boleh. Astaghfirullahalazim. Lupa baca doa pembukaan tadi Dr. Farha. Sebab tu dia. Tu banyak technical error ni. Okay, so saya nak minta para pelajar semua cuba pergi kepada goformative.com/join. Okay, Bukhari kata Microsoft Whiteboard boleh import PDF file dan boleh conteng. Great, betul. Microsoft Whiteboard pun boleh conteng. Dia ada banyak online whiteboard yang you boleh guna. That is also, online whiteboard adalah contoh collaborative tool juga. So you boleh let your student conteng, try out. Lagi satu kalau you all mungkin nak cuba adalah Jamboard. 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 Itu juga adalah satu collaborative tool. Cuma saya tak tunjuk sebab kadang-kadang Jamboard ni dia depends kepada types of kita punya Office 365 tu. Okay. So it depends. So cuba jawab dulu soalan ni, boleh tak? Go to goformative slash join and then masukkan kod JZPEFX. Dah ambil tak nombor ni? Boleh saya stop sharing dulu? Saya nak pergi kepada jawapan you all. Saya terpaksa guna dua device sebab demo for year 4 ke? Ha? Demo for year 4 ke? Betul. Demo for year 4. I can help share kalau nak. Saya dah try buka. Nampak tak? Nampak dia tengah loading. Putih. Loading, yes. Dia lambat sikit kot. Hopefully. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, boleh share juga sambil-sambil tu kalau you all dah pernah guna GoFormative, maybe you can share dekat dalam chat box tu, dah pernah guna ke, belum pernah guna ke. Okay, yang ni dia punya join instruction dia, GoFormative, enter this code. Oh, ada yang dah jawab. Okay, you all dah dapat code ni? Alright, mate, let me tengok you punya responses.
soalan okay. Kita ada dekat sini berapa respon sekarang? Kita ada 35 orang sedang menjawab. Kita nampak dia macam live feed tau. As student tengah jawab, kita nampak apa yang student jawab. Okay. So contohnya sekarang you all tengah jawab. So saya nampak dekat komputer ni, dekat screen. Kita boleh share sebenarnya screen ni dengan student. Kalau kita tak nak share dulu, takut diorang tidur jawapan kawan-kawan, kita jangan share dulu. Tapi kalau kita nak orang lain nampak respon tu, contohnya macam open-ended nak tanya refleksi, nak tanya pendapat, how do you spend your day? Kita kalau benda tu tak boleh ditiru, is unique to everybody, you boleh show je lah. Okay, so ini adalah contoh yang you all buat tadi menggunakan Go Formative. Okay, contohnya ini adalah jawapan pelajar. Jawapan yang hijau ni adalah betul lah, yang merah adalah salah. Okay, ini jawab soalan nombor satu. Jangan risau, tak ada markah. Contoh saja. Yang kedua ni, kita tengok jawapan siapa yang betul, jawapan siapa yang salah, siapa yang tak bagi jawapan. Okay. And then yang ketiga ni, okay, you all kena type kan tadi ayat tu. So, you all boleh type ayat. But yang ni, bila dia open-ended begini, type out jawapan yang betul, dia cuma ikut kepada yang match. So sebagai cikgu mungkin you can help out, oh sebenarnya jawapan you betul tapi dia tak exactly sama dengan saya type, contohnya huruf besar, huruf kecil. So you boleh re-reward bagi markah. But what I like about this is that sebenarnya you all boleh tengok sebagai seorang guru, kadang-kadang kita nak simpan kan data pelajar kita, apa tu orang kata, bukti pembelajaran berlaku. So kita boleh analyse jawapan student. Yang merah ni, tengok Afiq. Afiq ni penat saya ajar Afiq. Salah satu je betul. Contohnya Okay, ada tak yang betul tiga-tiga? Haa, Tasha, tahniah Tasha. Nanti cikgu bagi kamu coklat. Contohnya. Okay, so you can see all this lah. Kalau tak nak dalam bentuk numbers, okay, you can go tukar ke atas ni. Atas ni ada bentuk PTS tu kan. PTS is point. Kalau tak nak, kita just click, dia akan jadi peratus. Ain dapat 67%. Itulah markah Ain contohnya. So Govindan 0% ni. Nanti cikgu jumpa family kamu. Gitulah contoh. Okay. But what I like about Flipgrid is that banyak benda yang boleh guna menggunakan Flipgrid. So kalau you all register, bukan register, sign up untuk Flipgrid. Yang ni semua adalah soalan-soalan lah. All soalan yang you pernah buat dia akan keluar dekat sini. Semua dekat sini. Okay. So kalau you nak kena add new, you boleh tambah satu. Tapi katakanlah saya buka tadi yang tadi, ini adalah contoh interface dia lah. So ini adalah soalan nombor satu kan. Katakan you nak masuk soalan, you boleh pilih dulu. You nak soalan apa? Berbentuk apa? I mean jawapan berbentuk apa? Soalan apa? Essay? You boleh pilih multiple choice. You boleh pilih multiple selection. You boleh pilih short answers. True, false or show your work. Show your work ni is mungkin student boleh ambil gambar ataupun kalau dia ada dia boleh annotate dekat phone dia and send to you pun boleh juga. That is what it mean by show your work. Okay, tapi apa yang saya suka tentang Go Formative adalah you all boleh enhance PDF. Katakanlah kalau especially tester lah, kalau you ada reading comprehension, reading activity kan. So you boleh tambah dekat sini, if you want to start with new question, either you nak masuk image ke apa ke multiple choice ni, okay, terpulang. Tapi saya nak tunjuk dekat sini yang enhance PDF document. So katakanlah you ada satu PDF document. So you can upload a document. Okay. Sekejap, saya nak pilih satu dokumen ni. Apa dokumen nak ambil ni? Sana. Okay, banyak sangat dokumen. Sekejap, saya pilih satu dulu. Okay. Sorry. I take one dokumen dulu. Contohnya. Okay, contoh lain. Ini contoh saja. Okay. So dia akan keluar PDF tu dekat sini.
Sekejap eh, dia lambat sikit. Okay. Katakanlah dia dah keluar dekat sini, you all sebenarnya, oh patutlah saya ambil yang panjang. You all boleh tambah soalan dekat PDF ni. Contohnya dekat sini. Ha eh, dekat sini saya nak pergi ni, 10 Principle of Academic Writing. Saya klik sini, saya nak tambah soalan esei. So, kita boleh tulis dekat situ, summarize the 10 principles of that. So, berdasarkan bahan bacaan ni, student boleh jawablah. You boleh tambah soalan. Nombor 4 ni, soalan nombor 4 berdasarkan PDF ni, dokumen PDF. So kalau you nak tambah lagi, you tambah lagi soalan, short answer contohnya. Okay, what do you understand with informative bla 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 contohnya. So you boleh tambah soalan lah dekat sini. So setiap dalam ni you boleh tambah soalan because you can enhance the PDF. Yeah, it, yang saya nampak ini sesuai untuk reading comprehension. You upload PDF file and then you boleh letak soalan dekat setiap paragraph yang you nak tanya. Itu yang saya suka tentang Go Formative lah. Otherwise, terpulang. Sebab tu saya kata tadi, bila you nak guna salah satu-satu tool, so you kena categorize apa tujuan you menggunakan tools tu. Itu yang lebih penting. Kalau you nak guna untuk collaborative, you kena pilih tool yang sesuai. Kalau you nak guna untuk infographic, you kena pilih tools yang sesuai. There is no point kalau you nak buat benda lain, you guna tool lain. So dia tak match lah. Okay, saya stop sharing dulu. So that is Go Formative. And saya tengok dekat ni. Alright, sangat informatif. Okay. Saya share saya punya screen dekat kompat lah. How time flies. Okay. So saya tunjuk beberapa contoh lagi. Okay, ini Go Formative tadi eh. So you have to remember kalau you nak guna semua. Dia kata want it all, start a 30 day free trial. Dia boleh bagi you 30 hari saja trial. Tetapi saya yang saya guna adalah all the free version. Cuma free version dia tak ada ni lah. Audio tak boleh masuk. Audio respond. Audio respond tu adalah bila pelajar nak upload jawapan berbentuk suara lah, voice tak boleh. Tapi with this free version dah enough. Kita dah ada essay, kita ada multiple choice, kita dah ada short answer, show your work through force. Itu pun pada saya dah sangat cukup bagus lah. So you don't have to be worried. Okay. So tak perlu beli. And then berapa ramai participant boleh masuk pun, kalau setakat satu kelas 40 orang memang tak ada masalah. Sebab saya pernah guna up to 100 plus participant boleh masuk. Okay. So tadi saya ada cakap tentang Flipgrid kan. Saya tunjuk Flipgrid sikit ya. Okay. Saya tak pasti Cik Syai dah ada ke tak ada. Tapi maybe kita habiskan dulu dan nanti kita akan bagi ruang lah untuk tu. Sikit lagi, tak banyak lagi. Okay. So saya stop sharing dulu sebab saya nak share Flipgrid. Okay, this is Flipgrid. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kalau you all Google, guna search engine, just type out Flipgrid, you all akan jumpa dia punya website. You have to sign up. Bila sign up, you just masuk je lah nama you as a teacher ke apa ke student, tak kisah. Dia ada a few particulars yang you kena isi, tak ada masalah. Dan once you have registered, dia akan keluar interface ni. Interface dia yang paling utama adalah discussion lah. Yang ini yang mana kita selalu guna. Discovery ni is kalau you nak cari contoh-contoh library yang orang pernah buat sebelum ni, so you can find. Activity, types of activity, mixtape ni adalah dia punya a few videos yang you boleh from your topic untuk collection lah. Shorts and grid pause. Grid pause ni kalau you nak make yourself active, you akan nampak orang lain lah. Satu dunia ni banyak, how many of them yang menggunakan Flipgrid. If you want to collaborate, you yourself as a teacher, you want to make yourself visible, it's good for you to be visible lah. Okay, maksudnya you can be active dekat sini.
supaya orang lain boleh connect with you. Kalau tak, then macam saya ni, saya just hidden my profile lah. Okay. So, ini adalah satu contoh discussion. Okay. So, katakan saya buka satu, apa yang saya suka adalah ini adalah topik yang time kita create topik, dia akan list dekat sini tau, dekat title ni, ni lah title. So katakanlah kalau kita bagi satu topik kat pelajar dan pelajar buat, ini adalah every time pelajar hantar kita akan dapat notification. Okay, ini adalah contoh jawapan yang diberikan oleh pelajar. Okay, kita try klik satu. Ya. Okay. Tak dengar suara eh. Okay, takpelah, tak perlu dengar kuat suara. Ini adalah contoh video yang pelajar hantar eh. So yeah, internet is very bad. So ini adalah contoh video yang pelajar hantar. Bila dia hantar melalui Flipgrid, bila kita nak bagi soalan, kita share link saja. Saya akan tunjuk kejap lagi macam mana kita create. Okay, ini adalah contoh jawapan. Dan what good about Flipgrid is that you boleh komen dekat pelajar tu punya jawapan. Eh, dekat sini ya. Feedback. You can give feedback. Okay, kalau nampak dekat rubrik sini, katakanlah kalau Tessel eh, you nak evaluate student you punya speaking skills. You nak kata idea, dia nak bagi markah dekat idea dia, berapa markah? Katakan you nak bagi 3 markah. Performance kan you nak bagi 3 markah. So, tambahan you just tambah and then you boleh email the feedback to the student. Kalau tak, you just copy the feedback and share dekat dalam group ke, dekat WhatsApp dia ke, macam mana ke. So, you can share with them. Okay, akhirnya, siapa ni? Siapa nama dia? Okay. Akhirnya Rubina ni akan dapat tengok feedback dia secara personalized, one to one. Ini adalah markah awak. Ini adalah feedback saya berkenaan dengan apa yang awak dah buat tadi. Okay. Nak buat discussion ni is simple. You just need to go to discussion tadi balik. Okay. Add a topic. Sini. Oh, dia lambat sikit eh. Saya rasa Dr. Arwati terkeluar. Slide dia on. Screen dia je ada. Okay, minta maaf, saya terkeluar dekat device satu lagi. Oh, pasti. Okay, so dekat sini eh, saya tak perasan saya terkeluar dekat device satu lagi. Okay, tapi nampak eh, saya dah isikan title. Prompt ni, you letaklah arahan you, apa-apa yang nak letak. Kemudian dekat sini selalu saya biarkan sebab I want it to be public, so tak perlu. Public ni sebenarnya orang lain boleh tengok lah. Kalau you rajin, you insert in student's username ataupun email. Okay, tapi kalau benda tu tak ada apa yang confidential, leave it there lah. Tak ada siapa yang akan tengok, insyaAllah. Okay, so recording time kita boleh set. Kalau pelajar tu kita nak jawapan yang very short and sweet, 15 saat tu sikit sangat lah kan. So either 1 minute 30 second ataupun 2 minute 30 second. Kalau nak lama lagi, 10 minute is the maximum. Untuk dia bla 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 dekat situ lah. Okay, so comment kita boleh allow. Saya tak usik, biasanya yang default setting ni saya biarkan. Caption je lah kalau macam kita nak guna UK standard. So you just change to UK standard. And then create topic. There was an issue. Okay, saya dah masuk lagi. Alright. Saya lupa nak masukkan and then create topic. Create topic je lah. Copy ni, link ni.
without it. So bila diorang buka link ni, diorang boleh jangan terperanjat. Nanti diorang kata, eh saya kena buat apa ni, selfie dulu. Sebab open nanti akan gambar diorang dulu. Okay, so ini adalah Flipgrid. Data Rati sharing dulu. Ni tak mute kot. Putus-putus, tak dengar. Ada tak? Ke dah hilang? Saya masih. Kalau dekat sini dengar ke? Ha, sekarang dengar? Ya. Dengar. Line tak clear ni. Sangat. Line saya sangat teruk. So saya terkeluar. Every time saya buka web dia akan terkeluar. Sekejap. Saya punya slide dekat satu lagi. Okay. Sikit lagi. Saya akan habiskan sikit lagi. Saya nak you all, student tak perlu buat account Flipgrid. So you just respond saja. Maksudnya bila dia dapat link tu, dia just, yes. Dia kena bagi, sebab tu lah kita dah nampak nama dia, dia kena provide some details lah. Tapi account dia bukan untuk educator, account dia untuk student. They have to not really register but they have to have student punya detail. Sebab bila dia hantar jawapan baru kita nampak detail dia. Kalau tak kita, sebab kita perlukan email dan sebagainya, so they have to provide all details. Okay, so saya nak you all try sikit WooClap. Boleh tak? Ada satu soalan je dari situ. Boleh try jawab di WooClap? Okay, Kwan, thank you. Ya Allah, I'm truly sorry about the technical error. Saya duduk atas bumbung ke maknya. Pagi tadi dia cun je tau internet ni kan. Dr. Farha, kita dengar apa top. Stream tu dia tak nak buat hal pula. Petang dia buat hal. Ada soalan okay. Tu dekat so, chat. Try jawab. Ada soalan ke? Saya tengok sekejap. Okay, saya dah jawab tadi. Tentang sama ada pelajar perlu buat account Flipgrid. Alright. Okay, saya harap saya menjawab soalan Ikhwan tadi. Yes, Hanis tersekat. Sorry. Aduh, saya nak pergi sembu apa TMNet ni nampaknya. Vote tak ada pun. There is no vote progress at the moment. Sat nak, I cuba buka balik my. Saya pakai QR code tu, mungkin tak boleh pakai QR code kot. Cuba go to the link. Dapat tak? UPX. Raise your hand, there's no vote. Oh, okay. Are you ready? Saya pun nak buat anymore kat ni. Macam mana nak jawab? Tekan? Tekan aja. Tak boleh tekan pun. Sekejap saya punya ni stuck. Dia tak nak refresh. Tak boleh tekan. Oh, tak betul kan ni? Sebab saya dah ada dekat sini 57 answers. Mungkin loading kot. Voting is closed. Voting is closed. Okay, sebab saya ada letak timer.
Sekejap lah. I nak show. Kita orang tak boleh nampak tau whatever you're doing. Betul. Sebab I tengah check voting. Sekejap lah. Tak boleh tekan. Samalah. Saya pun ada masalah. Sebab sebenarnya dia bergantung kepada internet kita. Sebab saya kena start di voting baru you all boleh vote. Kalau internet saya problem, you all akan problem, tak dapat lah. Cuba try lagi sekali boleh tak? Okay, internet saya okay sikit. Boleh, boleh doktor. Okay, thank you Anis. Hai, macam apa semua. Okay, dah boleh. Boleh, I try to share my screen. Soalan simple je lah nak you all nampak apa apa yang berlaku apabila you all guna WooClap. Dekat WooClap ni you ada, you boleh pilih pelbagai bentuk soalan lah, tapi yang ini saya pilih yes or no. Cuma untuk makluman you all, apabila you all guna WooClap, dia maksimum sekali presentation dua soalan saja. You all boleh tanya dua soalan saja. Macam Mentimeter, Mentimeter tak silap saya dua ke tiga, Mentimeter dua. So WooClap ni pun maksimum dua kalau free version. Tetapi apa yang saya suka juga WooClap ni adalah dia boleh reach 1000. Mentimeter tak silap saya 500 user. You all memang takkan sampai apa, ada 500 orang user lah kan. Tapi let's say kalau you kat sekolah nanti you kena buat satu program atau you nak buat supaya ramai pelajar boleh terlibat, mungkin 500 orang pelajar, 1000 orang pelajar. So you can use WooClap sebab dia boleh collect respon up to 1000. Kalau Mentimeter tak silap saya 500 sahaja. So this is one way lah, selain daripada Mentimeter lah, so you can guna WooClap. Yang ni adalah jawapan yang you all bagi tadi. Kita boleh masukkan grafik sebab kalau Mentimeter tak boleh masuk grafik. Kita tak boleh masuk gambar. Yang WooClap ni boleh masuk gambar. Are you ready for your practicum? Yes, bring it on. I'm ready. Wah, nampak ni 68% ready Dr. Fahal, lega kita. Tapi ada sikit lah, sikit yang tak ready, mungkin nervous ke ataupun tak ready, belum settle surat penempatan semua lagi. 13 orang lah dalam 32% yang tak ready. Okay, don't worry. Ini soalan lah. Nanti kita boleh buat sesi lain kenapa, bagaimana kami boleh bantu supaya you all ready. Okay, so saya continue lagi. Empat suku, saya cuba sikit lagi. Kita tak nak ambil masa yang lama. Saya share balik saya punya screen. So this is WooClap. At the end of the day, saya dah touch tadi 5-5 kategori. Just bear in mind, I go by kategori. Saya bukan simply kata guna ni, guna ni, guna ni, guna ni. Tetapi at the end of the day, you kena tahu what is your objective using the apps is very important. Kenapa you nak guna apps tu? Tujuan saya untuk pelajar boleh collaborate, then you go for collaborative tools. Kalau you nak guna apps tu, tujuan saya adalah untuk create video, then you go for content creation tools lah, video creation. But I would like to share these 5 keywords. Sebenarnya dalam mengaplikasikan digital tools kan, dekat dalam, tak kisahlah, dalam PDPC ke PDPR ke digital pedagogy ke apa-apa pun, first thing first is your mindset. Kalau you rasa macam semua benda susah, tak nak try, itulah, inilah, banyak alasan, then there's no point. You will remain the same regardless of apa pun yang you dapat input. So you have to change your mindset first. You have to be ready. You have to eager to learn. You have to be proactive. Macam Dr. Mota cakap tadi, saya setuju. Bila you pergi sekolah praktikum, cikgu-cikgu lain mungkin mungkin meletakkan ekspektasi yang tinggi sebab you all fresh. You all masih baru dan mungkin ada benda yang mereka boleh belajar pada you all. So you have to get ready with your skills. Bila pergi sekolah, macam mana you boleh bantu cikgu kat sekolah untuk sama-sama apa tu orang kata go forward towards aplikasi digital ni. Mungkin diorang tahu, tapi mungkin you ada pengetahuan yang lebih baru. Macam saya sendiri, saya akui saya I think TESOL yang ambil SMART, Social Media and Language Learning, I just finish with them this semester. Lagi banyak tools yang diorang bagi yang baru yang saya tak pernah dengar. Tapi I simpan dulu sebab I tak pernah cuba. So I tak nak share kat sini. I tak nak cakap benda yang I tak pernah cuba. Nanti I akan terpinga-pinga bila orang tanya soalan.
I need to try out, I need to experiment with those apps baru saya boleh share dengan orang lain. Tapi I learn from them. That's what I like about your generation. You all are very fast, very proactive. So you have to learn lah. Key number two adalah apa-apa pun yang you all buat, bear in mind the learners. Sekarang ni, klien kita adalah pelajar kita. You have to put yourself in the learner's shoes. Jangan shock sendiri. Oh, saya harap apa yang saya buat ni tak shock sendirilah. Okay. You all kena analyse, tanya student. Mungkin kalau you rasa tu, you rasa kahut bosan. Tapi you boleh tanya student, okay next week, what do you want teacher to do with you? You prefer Kahoot or you prefer, katakanlah you dah pernah buat quizzes dengan orang. Do you prefer Kahoot or do you prefer quizzes? Ask them first for next week punya kelas. Maybe they will say, teacher we go for Kahoot again, tak puas main. Fine, we go with Kahoot. That's why you don't assume. You kena tanya lagi student. Keep communicating with your learners. Ketiga, key ketiga adalah digital pedagogy. Bila kita cakap tentang PDPR and also pembelajaran yang melalui digital, I think you will experience that sampai bulan 4 sebelum sekolah menengah buka. Maybe more of ice breaking with your learners, getting to know with them ataupun you dah kena start mengajar. You have to bear in mind, bila digital pedagogy, you nak guna apa? You kena kenal pasti student you. Kalau you nak guna collaborative learning, you guna collaborative learning. Kalau active learning, you kena active. Kalau you ada bahan-bahan lain yang you punya content online, YouTube, you want them to self-explore, you kena identify lah. Apa-apa pun, remember key number two, your learners. Key itu akan mempengaruhi pedagogy you. Dan of course, pedagogy you kena align with your learning objective. Ingat, yang tu paling penting. Apa objektif you hari itu yang perlu you nak ajar? Apa objektif? Dan yang terakhir, despite of semua tools yang saya cakap tadi, apa-apa pun, we have to leverage the ecosystem. Tengok di sekeliling you, apa yang you ada ecosystem you. Kadang-kadang saya cakap dengan even teachers pun, cikgu kat luar, bila saya bagi talk kan, saya kata at the end of the day, it is your own ecosystem. Apa yang you ada, so you have to play around with it. Kalau you ada phone saja, leverage the phone. Kalau you ada laptop saja, leverage the laptop. Kalau you ada you ada MP4 saja, leverage the MP4 guna podcast. Podcast is also content untuk pembelajaran. So you have to play around with it. You can leverage whatever you have surround you lah, yang you ada keliling you. Okay, saya banyak sebenarnya lagi tu yang saya tak sentuh. Even Walklet, Crowd Signal, Word Wall, Flippity Net, banyak lagi yang you all, kalau bagi saya satu hari bersambung, mungkin tak habis juga satu hari. Okay, tapi on top of everything, kalau you malas sangat lah, kalau you macam tak kuasa dah nak explore, please go to classtools.net. Sebab dekat classtools.net ni orang kata yang paling malas nak fikir lah, paling last sekali, bukanlah paling last, sebenarnya ada je yang boleh nak guna classtools.net ni. Saya stop sekejap 4.20. Okay, tak ada terfaham, sikit je lagi. Blame di internet, bukan saya je. Sebab tadi internet tu yang menyebabkan 30 minit delay. Okay, saya tunjuk apa itu classtools.net, rupa dia macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, dekat classtools.net ni ada banyak tools yang you boleh guna pakai. Contohnya bila you dalam kelas kan, you nak bersama dengan student, you tak nak panggil nama. You nak semua orang alert. You nak semua orang alert kan, you mengajar. Kalau ada 40 orang, you list lah 40 orang, you copy paste je sebenarnya, tak susah pun. Copy paste 40 nama tu, you click to spin. So semua orang macam aware. Takut kena panggil, nama tu berhenti kat mana kan. So you can use that is what we call randomizer tool. Random name, randomizer. And then kita ada juga diamond generator. Ini you kena ni lah, kalau saya cerita ni mau 3 hari 3 malam ni. Ada banyak dekat bawah ni. You nak generate game generator pun ada. You nak buat treasure hunt generator, silakan cikgu-cikgu BI. Biasa treasure hunt boleh, pelita khas pun kalau boleh generate ni. Sukan pun, even you want to do games with your student. You nak buat fill in the blanks, quiz generator,
silakan, you nak buat berbentuk Pac-Man quiz. Saya tak tahulah budak zaman sekarang main Pac-Man ke tak, tapi zaman saya main. Dan zaman Dr. Farha main tak Pac-Man? Main eh, okay. Okay. So, Pac-Man pun boleh macam-macam lah you boleh buat. Okay. So, ada banyak. You all kena pokoknya sila explore. Okay ke? Okay ke? Okay ke? Oh, wah. Pokoknya sila explore lah, itu je lah kata kuncinya. Sikit lagi saya habiskan dari tadi, sikit lagi. Ni janji betul, sikit lagi. Tak tipu. Apa-apa pun, you all kena identify student you punya internet connection dan you punya sendiri. Put into position keadaan you dekat mana sekarang. Kalau you berada di kawasan yang low bandwidth, internet yang sangat rendah. Mungkin macam kita sekarang lah, saya terpaksa lah juga buka benda ni kan. Tapi takkanlah saya nak buat webinar pakai Telegram pula kan. So you have to, you may end up with WhatsApp, Telegram ataupun podcast saja. Podcast ni bila you record suara you, macam you rakam, you share. Kan content tu you rakam, you share. Itu adalah, itu kita panggil podcasting. Tapi kalau you berada di kawasan yang medium bandwidth, sederhana, masih lagi boleh guna YouTube, but make sure YouTube video tu tak panjang. You boleh gunakan YouTube dalam sesi pembelajaran. You kena tanya student you sebenarnya, dia orang punya internet macam mana. Kalau dia orang tak boleh jawab, takut dia orang tak faham, you tanya. Kalau ada dekat dalam bar tu, berapa bar internet you? Student boleh jawab. Bila dia kata satu, you dah boleh agak dah sejauh mana dia punya connectivity, punya apa kekuatan. So you boleh buat collaborative activity dengan student sekiranya ada medium bandwidth. And kalau diorang ada high bandwidth, itu lebih lucky lah. Cikgu ada high bandwidth, student semua ada high bandwidth, tak ada masalah. You berada di kawasan yang TikTok, the internet connection, you boleh buat Zoom, virtual class, apa Microsoft Teams. Sekolah tak silap saya sekarang diorang pakai Google Meet. Tapi you kena check juga yang delima tu, you have to check macam yang kita kata dalam taklimat dengan Dr. Hafizah tu, check the, whether you have to use that. Streaming you can use that, Skype pun boleh. You nak guna YouTube streaming pun boleh sekiranya internet connection is very good, excellent. Tapi walau macam mana pun you always have to backup tau. Macam saya sekarang ni tadi, you kena, tak boleh panik, you kena backup lah. Kadang-kadang kita dah plan cantik dah. Tapi pada waktu kejadian, tiba-tiba lah masa tu lah. Apa cikgu tak boleh nak tunjuk YouTube, I cannot kita. Tapi di bisik ke dalam pembelajaran, Dr. Harati dah, saya dah faham benda ni daripada dulu pun saya dah cakap. We losing you. Tak dengar kan? Tak dengar dekat. Saya terkeluar Okay. Macam dah masa je tu. Tak apa. Itu adalah slide terakhir saya lah. Apa-apa pun saya nak share sikit saya punya attendance. Saya tak pasti universiti ada sediakan attendance ke? Saya punya tak ada. Attendance saya tak pasti universiti. Saya sediakan attendance saya tunjuk attendance link kepada para pelajar. Tadi tu slide saya yang terakhir lah. Apa-apa pun saya harap you all kena sentiasa mencuba invent, explore dan cari cara lah macam mana you all sampai kepada pelajar you. So ini adalah attendance untuk hari ni. Saya minta tolong